Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Razif bin Jikrun, memegang nombor kad metrik di 20201093101. Saya daripada Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Kesusastraan Melayu dengan kepujian, dan saya akan menerangkan dan mengajarkan teknik membaca senyap ataupun dikenali sebagai teknik membaca mentalis. Okey, semua pelajar dah ada dalam kelas? Kalau semua dah ada, kita akan memulakan pelajaran kita pada hari ini. Topik yang kita akan pelajari pada hari ini adalah teknik membaca senyap ataupun dikenali sebagai teknik membaca mentalis. Okay? Jadi, cikgu harap semua pelajar menumpukan perhatian sepenuhnya kepada pelajaran kita pada hari ini, dan cikgu minta untuk semua kurangkan bercerita di belakang dan kekal fokus untuk pelajaran kita lah. Cikgu nak semua pelajar lihat ke hadapan sepanjang cikgu mengajar. Okey, baiklah. Objektif pembelajaran kita daripada topik teknik membaca ini adalah pelajar akan dapat memahami maksud dan definisi membaca. Okey. Sepanjang pembelajaran ini, cikgu akan menerangkan juga sekaligus apa maksud membaca. Okay? Mungkin ada setengah pelajar sudah mengetahui maksud membaca itu apa, tetapi cikgu akan menerangkan dengan lebih terperinci lagi dan lebih mendalam lagi apa makna membaca itu. Okay? Seterusnya, objektif pembelajaran pada topik ini juga adalah pelajar akan dapat mengetahui apa itu teknik membaca mentalis ataupun senyap. Yang ketiga, pelajar akan mampu mengenali jenis-jenis bacaan bagi kaedah teknik membaca senyap ataupun mentalis. Yang keempat, pelajar akan dapat memahami tujuan teknik membaca senyap perlu dikuasai oleh murid di sekolah. Bagi cikgu, teknik membaca senyap ini sangat berguna untuk pelajar di sekolah. Karena apa? Karena teknik membaca ini sangat sesuai digunakan dalam kelas, karena teknik membaca ini hanya menggunakan suara hati, gitu ya. Suara hati, dan tidak mengganggu orang di sekeliling, karena teknik membaca ini adalah senyap dan hanya suara hati kita saja yang mendengarkannya. Dan objektif pembelajaran yang terakhir adalah pelajar mampu mempelajari aktiviti yang menggunakan bacaan mentalis di sekolah. Oke, kelas. Cikgu tadi ada menerangkan dalam objektif pembelajaran tentang pelajar akan dapat mengetahui definisi membaca. So, cikgu nak tanya di sini, siapa yang tahu apa itu membaca? Jangan malu, jangan segan, beritahu saja cikgu, dan meskipun salah itu tidak mengapa karena kita sekarang dalam proses pembelajaran. Coba saya, siapa nak coba? Amir nak coba, Amir? Baca tu mengeja teks ke cikgu. Betul, Amir, betul. Membaca ini bermaksud ketika kita melihat suatu teks di dalam suatu buku, dan itu merupakan jawaban yang betul tetapi sangat ringkas. Dan di sini cikgu akan memberitahu kepada kamu semua maksud membaca yang lebih terperinci dan mendalam. Membaca itu bermaksud melihat isi atau sesuatu yang tertulis dan tercetak dengan cara meneliti serta memahami makna dan tujuan isi tersebut. Apa yang Amir katakan itu tadi hampir dengan apa yang cikgu terangkan sebentar tadi. Selain itu, membaca juga merupakan suatu pemikiran dalam pemahaman dialek sebuah tulisan dengan metode membaca sebagai sebuah proses penalaran. Seterusnya cikgu akan menerangkan apa itu teknik membaca senyap. Kalau tadi cikgu sudah menerangkan definisi membaca, cikgu harap semua pelajar sudah dapat
mengetahui apa itu teknik, apa itu maksud membaca secara terperinci lah. Oke. Seterusnya cikgu akan menerangkan apa itu teknik membaca senyap, ataupun teknik ini dikenali sebagai teknik membaca mentalis. Oke. Teknik ini bermaksud teknik membaca yang merupakan pembacaan secara senyap, yang dikenali sebagai membaca dalam hati ataupun dikenali sebagai silent reading. Jadi cikgu yakin semua pelajar dalam kelas cikgu ini pernah mengalami teknik membaca ini, karena teknik ini adalah teknik membaca yang dilakukan secara senyap. Ya, seperti yang kamu pernah lihat rekan di sebelah kamu pernah membaca buku teks, tapi secara dalam hati mereka saja, ataupun secara senyap lah. Seperti yang kamu lihat apa yang kawan kamu lakukan itu. Itu adalah teknik membaca senyap, ataupun dikenali sebagai teknik membaca mentalis lah. Ia juga merupakan satu kegiatan membaca yang melibatkan visual memory ataupun ingatan serta pengaktifan mata. Jadi sesiapa yang pernah melakukan teknik membaca senyap ini, ia pasti akan berfokus kepada pengaktifan mata. Mata kita ini akan bergerak melihat teks-teks yang berada di dalam buku ataupun di dalam akhbar, ataupun di mana-mana saja yang terdapat teks yang kita baca secara dalam hati. Itu pasti akan melibatkan pengaktifan mata. Mata kita itu akan bergerak untuk meneliti setiap teks-teks yang terdapat dalam petikan-petikan ataupun buku tersebut lah. Begitu. Dan ia juga akan melibatkan visual memory ataupun ingatan kita. Karena teknik membaca senyap ini pasti akan kita ingat, ataupun kita coba untuk memahami dahulu apa yang ada di dalam buku teks tersebut lah. Oleh itu, tujuan utama membaca jenis ini untuk memperoleh maklumat serta pemahaman. Di samping itu, bacaan ini berbeza dengan membaca nyaring, karena teknik membaca senyap dapat dilakukan di mana-mana saja dan tidak mengganggu gugat orang yang berada di sekitar ataupun di sekeliling kita. Jadi teknik membaca senyap ini sangat sesuai lah jika kamu gunakan di dalam kelas ataupun di tempat-tempat awam seperti perpustakaan. Kan itu memerlukan suasana yang senyap, dan itu adalah tempat yang dilarang untuk kita melakukan sesuatu yang melibatkan kebisingan. Gitu. Teknik membaca senyap ini juga terbagi kepada dua jenis bacaan. Yang pertama yaitu membaca intensif dan membaca ekstentif. Yang mana kedua-dua kaidah ini mempunyai ciri-ciri yang tersendiri lah. Oleh itu, bacaan mentalis merupakan satu bacaan yang disuarakan dalam hati ataupun menukarkan isi bacaan kepada maksudnya tanpa mengeluarkan suara atau bunyi. Seperti yang cikgu katakan tadi kepada semua pelajar, bahwa teknik membaca senyap ataupun mentalis ini menggunakan suara hati tanpa mengeluarkan suara yang nyaring, ataupun teknik ini menukarkan isi bacaan kepada maksudnya yang mengeluarkan yang tanpa mengeluarkan suara atau bunyi. Seterusnya, cikgu akan memberitahu tujuan bacaan senyap perlu dikuasai oleh pelajar ataupun diri kamu lah. Anak-anak murid cikgu yang cantik, molek dan handsome ini. Tujuan yang pertama adalah untuk melatih murid ataupun kamu supaya membaca dengan sendiri. Jadi siapa yang sudah pernah menguasai teknik membaca ini, ia sangat sesuai lah ataupun boleh digunakan ketika diri kamu sedang sendiri, tanpa ada rakan-rakan kamu yang berada di sekeliling kamu. Jadi ketika kamu sendiri, kamu boleh menggunakan teknik membaca ini. Jadi tujuan yang kedua adalah untuk melatih murid-murid membaca serta memahami apa yang dibaca. Seperti apa yang cikgu sudah katakan sebentar tadi,
teknik membaca ini sangat sesuai kepada seseorang yang coba untuk berfokus tentang sesebuah teks. Oke, sebagai contoh ketika kamu sedang mengulang kaji pelajaran, oke, ya ketika kamu mencari maklumat, ya itu sangat sesuai untuk kamu gunakan teknik membaca ini. Oke. Jadi tujuan yang ketiga pula untuk melatih murid-murid membaca senyap dengan pantas. Oke. Siapa yang sudah pernah menguasai kemahiran teknik membaca ini, sudah pasti seseorang itu akan mengalami mengalami membaca dengan pantas. Oke, sebab dia banyak menggunakan pergerakan mata untuk lebih teliti serta memahami sesuatu teks tersebut. Oke. Jadi tujuan yang terakhir adalah untuk meningkatkan pengetahuan. Oke, seperti yang kamu semua sudah tahu, membaca ini adalah jambatan ilmu dalam meningkatkan ilmu pengetahuan diri seorang. Tidak kiralah pelajar kah atau cikgu sendiri kah ataupun orang lain, ibu bapa, keluarga kamu. Jadi membaca ini sangat penting dalam meningkatkan pengetahuan seseorang. Oke, baiklah kelas, cikgu akan berikan kamu petikan teks di hadapan kamu, yaitu di hadapan slide. Dan cikgu minta semua pelajar fokus kepada petikan teks tersebut dan baca petikan tersebut dalam keadaan yang senyap. Dan cikgu mahu kamu semua teliti terhadap petikan teks tersebut. Oke, karena selepas saja kamu membaca petikan tersebut, cikgu akan bertanyakan soalan lah kepada semua pelajar cikgu dalam kelas ini. Oke, dan cikgu akan berikan masa selama semenit untuk membaca dan coba untuk memahami isi maklumat petikan teks tersebut. Oke, bermula dari sekarang. Oke, masa dah tamat. Oke, seperti yang cikgu katakan tadi, cikgu akan bertanyakan soalan kepada beberapa pelajar dalam kelas ini untuk melihat sejauh mana kefahaman kamu terhadap teks yang cikgu berikan sebentar tadi. Oke, soalan yang pertama. Oke, cikgu Mat. Oke, cikgu nak tanya, apakah yang dipelihara oleh Iskandar dan abangnya? Oke, kamu sudah teliti terhadap petikan teks tersebut, jadi cikgu nak kamu jawab soalan cikgu. Oke, Mat. Apa yang dipelihara oleh Iskandar dan abangnya? Iskandar dan abangnya pelihara ikan emas, cikgu. Oke, betul. Oke, Iskandar dan abangnya pelihara ikan emas. Oke, bagus. Oke, seterusnya cikgu nak orang yang bercerita tadi. Oke, Ame. Soalan cikgu, berapa kalikah dalam sehari Iskandar dan abangnya memberi makan ikan tersebut? Oke, berapa kali, Ame? Iskandar dan abangnya memberi makan ikan emas tersebut 2 kali sehari, cikgu. Oke, betul, Ame. Oke, biarpun bercerita dia dapat jawab dengan baik. Oke, Ame. Oke, soalan yang ketiga cikgu nak kali ini perempuan. Oke, Aina, bangun. Oke, cikgu nak tanya, apakah yang digunakan oleh Iskandar dan abangnya untuk mengisi air ke dalam akuarium? Oke, Aina. Iskandar dan abangnya mengisi air ke dalam akuarium menggunakan paip getah, cikgu. Oke, betul. Oke, semua pelajar menjawab dengan sangat baik. Oke, jadi kamu dapat meneliti serta faham tentang isi maklumat dalam petikan teks yang cikgu baru saja berikan sebentar tadi. Oke, jadi bermakna objektif pembelajaran pada kali ini tercapailah. Oke, kita dah di penghujung kelas. Oke, jadi cikgu nak buat sedikit rumusan tentang apa yang kita belajar pada hari ini. Oke, secara kesimpulannya, pengajaran membaca seperti ini merupakan satu falsafah pengajaran yang melibatkan pendekatan terhadap aturan kelas. Oke, apabila murid-murid selesai membaca keseluruhan petikan,
murid-murid perlu meringkaskan apa yang telah dibaca. Oke. Kemudian murid-murid juga harus bertindak balas dengan berbincang apakah yang mereka rasakan terhadap bahan yang mereka baca dan menentukan apa yang perlu dilakukan terhadap bahan tersebut. Oke, kesannya pembacaan ini dapat memenuhi keperluan individu tersebut secara berkesan. Oke, oleh itu sangatlah penting masyarakat di negara ini dalam menjadikan membaca sebagai suatu hobi dan rutin keseharian dalam membentuk ilmu yang luas serta pemikiran yang berkarisma demi menjadikan negara sebagai negara yang kaya ilmu dan berpendidikan tinggi karena rakyatnya. Oke, jadi Cikgu nak kamu semua pelajar Cikgu mulai hari ini sampai di masa akan datang jadikan membaca itu sebagai satu minat. Oke, karena jika kamu menanam minat membaca tersebut, Cikgu yakin pelajar Cikgu pasti akan berjaya di masa kelak. Oke, itu saja dari Cikgu, dan Cikgu harap semua pelajar dapat memahami dan mempelajari apa yang Cikgu ajarkan sebentar tadi, dan diharap objektif pelajaran bagi topik ini tercapai dengan jayanya. Oke, mungkin ada tadi yang Cikgu lihat sudah mencapai objektif, tetapi Cikgu harap semua yang Cikgu buat, objektif yang Cikgu buat, Cikgu harap semuanya dapat tercapai dengan jayanya. Oke, pelajar, kamu semua ada soalan? Oke, ada soalan? Oke, kalau tidak ada, Cikgu akan akhiri kelas pada hari inilah. Oke, jadi Cikgu harap kamu semua stay safe di rumah, kurangkan pergerakan. Oke, jaga jarak. Oke, case COVID sekarang sudah meningkat. Oke, jadi stay at home. Jadi banyakkan saja minum air putih. Oke, itu pesan dari Cikgu, karena air putih dapat meningkatkan imun badan kamu lah. Oke, dan jangan lupa juga biarpun di rumah banyakkan melakukan pergerakan lah. Oke, contohnya skipping. Oke, itu dapat meningkatkan kesehatan badan kamu dan menjadikan badan kamu lebih sehat lah meskipun tidak berada di luar rumah. Oke, banyakkan bersukan, minum air putih. Oke, jadi kalau tidak ada apa-apa, itu saja dari Cikgu. Kita jumpa pada minggu depan. Oke, jadi kalau tidak ada apa-apa lagi, sekian. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar Cikgu. Oke, kita jumpa lagi di minggu hadapan.